KPM. Hmm. Kenapa lah pokok ni banyak pula layu dia pokok ni. Kok ha, ni layu sini, layu sini. Macam mana ni? Eh, cikgu. Eh. Ya Allah ha. Nisa. Cikgu nak buat apa, apa tu cikgu? Ha itulah saya duduk sini kan tengok-tengok pokok hmm. ni kan. Gembur-gembur sikit, siram-siram ha, sikit pokok-pokok kat sini. Wah. Ha. Cikgu, cikgu, saya tengok ya. pokok cikgu cantik je, segar je. Tapi kenapa pokok saya tengok ni ha cikgu layu. Lah. Ha. ha, tengok daun-daun ha, daun dia kuning-kuning hmm. gitu kan? Ya. Yeah. Ha, okay. tu mesti ada sebabnya tu. Sebab. Ha, mesti ha. ada sebabnya. Okay, cukup ke tidak Nisa keperluan asasnya tu? Alamak, uh, ke, keperluan asasnya macam mana tu cikgu? Okey baik, kalau nak tahu, yeah. kenalah bersama-sama dengan cikgu untuk slot hari ini. Ya, yeah. Assalamualaikum semua. Selamat pagi. Anda sedang menonton Teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa K. Suka Nisa nak ingatkan kepada anda semua sekiranya tiada keperluan, jangan keluar rumah. Pakai pelitup muka dengan betul dan kemas. Dan juga jangan lupa untuk jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter atau lebih. Kerak cuci tangan menggunakan air dan sabun serta gunakan jep pembasmikuman sekiranya perlu. Sebelum kita pergi kepada kenapa lah pokok saya ni layu-layuan begini, jomlah kita tengok profil guru yang akan bersama dengan kita pada hari ini. Jom sama-sama kita saksikan. Baiklah penonton semua sebelum kita pergi kepada pembelajaran kita pada hari ini suka ni saya nak jemput kawan-kawan untuk turut sama dalam kelas kita hari ini. Jadi jom kita berkenalan dengan adik-adik dari SK Pasir Gudang 2. Hai semua. Selamat pagi adik-adik. Hai. Wah, bersemangatlah semua. Jadi kita nak berkenalan dahulu dengan mereka yeah. ya cikgu. Uh -huh. Jom saya nak persilakan adik dia Amanda. Sila perkenalkan diri terlebih dahulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nadia Amanda binti Amran. Saya dari Sekolah Pasir Kud... SK Pasir Gudang 2. Terima kasih, Dia. Seterusnya, kita ada adik-adik. Kita ada adik Auni. Silakan. Assalamualaikum. Nama saya Wan Auni Fakihah binti Wan Muhammad Najib dari SK Pasir Gudang 2. Terima kasih, Auni. Seterusnya, kita ada adik Isbai Haki. Silakan. Assalamualaikum. Nama saya Ahmad Ismail Hakim bin Muhammad Fazli dari SK Pasir Gudang 2. Terima kasih Is. Kemudian kita ada adik, adik Fahim. Silakan Fahim. Assalamualaikum. Nama saya Ahmad Fahim bin Syamsul dari Sekolah Kebangsaan Pasir Gudang 2. Baiklah, terima kasih adik-adik dari SK Pasir Gudang 2 yang akan turut bersama-sama dengan kami. Yang di rumah, adik-adik boleh turut sama mengikuti sesi pembelajaran pada hari ini. Sebelum kita pergi pada topik, sebelum saya tanya lah cikgu, kenapa dengan pokok saya ini? Kita ada satu video khas yang ingin kita kongsikan dengan anda semua. Jadi jom sama-sama kita tonton. Saya suka menyiram pokok bunga. Bila saya tidak menyiram pokok, pokok tersebut akan layu kerana pokok memerlukan air untuk membesar. Saya suka pokok yang subur dan cantik. Semua pokok memerlukan cahaya matahari jadi pokok yang ditanam di rumah saya akan saya letakkan di kawasan yang terbuka dengan ini pokok dapat membesar dengan sehat. Saya sering melihat ibu saya meletakkan baja pada pokok bunganya. Ibu kata tumbuhan memerlukan nutrien untuk membesar. Patutlah semua pokok yang ibu tanam subur dan cantik-cantik. Baiklah, itu dia perkongsian daripada adik-adik kita berkenaan dengan topik kita pada hari ini. Mungkin ada kena mengena kenapa pokok Nisa tak menjadi macam pokok Cikgu. Tak apa, itu kita akan bincangkan selepas ini. Jadi, Cikgu Intan, sebenarnya, ya, sebenarnya. apa kita nak belajar hari ini? Banyak pokok-pokok ni Cikgu. Ya, Nisa. Baiklah, hari ini hmm. sebenarnya Cikgu nak terangkan satu topik yang sangat menarik yang ya. ada kaitan dengan alam kita ya. iaitu tumbuh-tumbuhan. Baiklah. eh uh, okay, cikgu nak tanyalah sebelum hmm, tu. Yeah. Nisa suka tak dengan pokok-pokok ni? Ah suka. Saya cuba tapi cikgu tengoklah hasilnya. Mm. Ha sedikit mengecewakan tapi tak apa saya masih tak berputus asa. Oh. <laughs> okey baik. Sebenarnya yeah. memang ya pokok-pokok ni kalau kita tengok mm -hmm. sejuk je mata betul. memandang betul tak sebab dia ha. hijau, bunga cantik okey. Dan mm -hmm. sebenarnya tumbuh-tumbuhan ni selain daripada menyejukkan mata kita yang memandang mm -hmm. ia merupakan sangat penting sangat dalam penting. Uh, kehidupan kita. Okey. Baiklah, um, sebelum Cikgu masuk tentang tumbesaran tumbuhan, mm -hmm. apa kata uh, kita ketahui dulu tentang kepentingan tumbuhan. tumbuhan. Okey, baik. Okay, yang pertama, eh, uh, kepentingan yang pertama ialah tumbuh-tumbuhan ini sangat penting kerana mm. ia merupakan habitat untuk haiwan. haiwan. Baik, haiwan terutama yang berada di hutan, mm. tumbuh-tumbuhan ini merupakan habitat ataupun tempat tinggal kepada mereka terutamanya seperti haiwan seperti monyet ya. uh, tupai kan ya. burung semuanya uh, membuat sarang okay di atas pokok, atas pokok. Okay, uh -huh. jadi kalau lah tak ada tumbuh-tumbuhan ni kat mana agaknya haiwan ni nak tinggal betul cikgu betul tak uh -huh. baik uh, kepentingan tumbuhan yang kedua ialah sebagai sumber ubat kepada manusia dan haiwan Haywan. baik tumbuhan ni sebenarnya banyak digunakan dalam perubatan kita hmm. terutamanya perubatan yang berasaskan herba. herba okay? sebagai contoh kalau cikgu boleh beri okay contohnya tumbuhan seperti uh, kacik fatimah hmm. uh, tungkat ali yeah. serai kunyit uh, banyak digunakan Betul. dalam perubatan kita Betul. Okay. itu adalah kepentingan yang kedua kepentingan yang ketiga pula apakah dia okey sebagai sumber udara untuk manusia dan haiwan Haywan. bernafas. bernafas. Okey, kita tahu tumbuh-tumbuhan ni membekalkan oksigen mm -hmm. kepada manusia dan haiwan. Okey, kalau tak ada tumbuh-tumbuhan, agaknya macam mana kita nak bernafas ni, ah, Nanti tak bolehlah bernafas cikgu. Ah, kalau ha, kalau tak boleh bernafas nanti macam mana pula kan? Yeah. Ah ataupun ha. mungkin satu cara yang boleh nak ke kita bawa tong oksigen. Mm -hmm. ah, ke mana-mana, tentulah tak nak kan Betul. sebab ha. tong oksigen kan berat. Okey, jadi itu adalah kepentingan yang ketiga dan seterusnya kepentingan yang keempat ialah sebagai sumber, sumber makanan, makanan untuk manusia dan haiwan ah, jadi tumbuh-tumbuhan ni kita tahu membekalkan uh -huh. vitamin Okay, membekalkan vitamin kepada manusia dan haiwan. Vitamin hmm. ini sangat penting Betul. untuk kesihatan kita. Betul tu cikgu. Dan kita tahu pokok-pokok banyak yang memberi manfaat pada kita daripada akarnya hingga ke pucuknya cikgu. Ya, betul ha, daripada tu. Daripada akar, batangnya, buahnya banyak manfaat yang kita dapatkan daripada pokok. Sebelum kita teruskan sesi pembelajaran kita. Nisa nak semua kita ambil rehat dahulu. Okay. 5 minit boleh? Boleh. 5 minit lah 2 minit. Okay, <laughs> kita akan jumpa lagi selepas ini di Teras Didik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. kembali menonton teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa. Kita ada Cikgu Intan Marlinda dan juga kawan-kawan saya dari SK Pasir Gudang 2 Johor. Dan topik kita hari ini adalah tumbesaran tumbuhan di bawah mata pelajaran sains. Jadi Cikgu, jom kita mulakan. Sebelum tu Cikgu, saya nak tanyalah kawan-kawan saya Aha. ni. Adakah adik-adik dah bersedia? Kalau dah bersedia, bagi Kak Nisa double thumbs up. Thumbs up. Ya, yeah, yeah. semua dah bersedia. Okey, alhamdulillah. Yang lain, yang bawah tu, toss up. Okey, toss up. Malu-malu je Tak apa. Okey, jom cikgu kita mulakan. Okey, baiklah. Okey. Um ciri-ciri pendidik. baik. Kalau masih ingat lagi, mm -hmm. okey, uh, so di tahun satu, anak-anak ada mempelajari tentang ciri-ciri benda hidup. Jadi uh, untuk permulaan ini, cikgu nak kita refresh balik ataupun segarkan semula minda yeah. dengan ciri-ciri benda hidup ini. Jadi um, sebenarnya mm -hmm. tumbuhan juga merupakan benda hidup. Yeah. Sama seperti manusia dan haiwan. Mm -hmm. Okay, jadi semestinya dia juga mempunyai ciri-ciri benda hidup. Baik. Okay, jadi untuk itu, cikgu nak anak-anak yang bersama dengan kita pada hari ini dan juga anak-anak yang berada di rumah, cuba ingat-ingatkan kembali apakah dia ciri-ciri benda hidup yang telah pun kamu pelajari. Boleh ingat tak agaknya adik-adik kita ni? Ada nak ha. kongsikan tak? Ah, apa ada. yang anda ingat? Baik, ha, cikgu nak minta cikgu panggil lah Boleh. kan? Aa, takut dia malu-malu pula yeah. nak volunteer. Okey. Cikgu nak minta Is dulu. Okey, Is. Cuba Is berikan cikgu dua ciri ciri benda hidup yang is ketahui bernafas dan membesar bernafas, bernafas dan, dan membesar, membesar. okey baik. baik saya nak seorang lagi. Lah. okey a uh, ahmad fahim boleh hmm. bantu cikgu berikan lagi dua ciri yang berbeza bergerak dan membiak bergerak, bergerak dan, dan membiak. membiak alhamdulillah nampaknya anak-anak cikgu di sini ya. masih lagi mengingati apakah dia ciri-ciri benda hidup ini ya. baik okey Ha, jom kita tengok betul ke tidak apa jawapan hmm. murid tu. Baik. Yang pertama ialah bernafas. bernafas. Okey. Sebagaimana manusia dan haiwan, tumbuhan juga boleh bernafas juga. Hmm. Okey walaupun kita tak nampak pokok-pokok ni tarik nafas, hembus yeah. nafas begitu, hmm. tapi pokok-pokok ni sebenarnya bernafas. Hmm. Okey. Itu yang kedua, uh, yang pertama. Yang kedua ialah memerlukan air dan makanan. makanan. Ya, yeah. eh, tapi pokok makan ke cikgu? Ha, bagus soalan ha. Nisa tu. Makan ke pokok ni ada nampak ke pokok yeah. makan macam kita kan? Mengunyah ke? Ha, baik. Memerlukan air dan makanan itu merupakan ciri-ciri benda hidup. Mm -hmm. Okey? Tumbuhan juga sama. Perlukan air dan makanan. Yeah. Tapi tumbuh-tumbuhan ni tak sama macam kita. Betul. Ah, ha, mm. dia tak makan macam tu kan? Mm -hmm. Tapi sebaliknya tumbuh-tumbuhan ini membuat makanannya sendiri mm. melalui proses fotosintesis. Ah ha, tapi yeah. kalau adik-adik di rumah anak-anak semua nak tahu hmm. apa itu fotosintesis ah ha, yang itu kena tunggu di tahun 4 nanti. Yeah. Ha kerana tahun 4 nanti baru belajar Betul tentang fotosintesis ni. Baik itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, benda hidup juga bergerak. bergerak. Yang keempat, benda hidup juga membiak. membiak. Perlu membiak hmm. untuk apa ni? untuk dia tumbuh yang baru cikgu. Ha supaya ha. tidak pu tidak pupus. Seket okay, itu tujuan membiak dan yang kelima membesar. Yang ini hmm. kita akan ketahui lebih lanjut sebentar baik, lagi cikgu. tentang membesar ini. Baiklah. Okey, baik. Seterusnya okey. Sebelum cikgu teruskan, ha kita nak ketahui dulu tentang keperluan asas biji benih bercambar. untuk bercambah. Hmm. Baik. Sesetengah tumbuhan hidup uh, apa membiak hmm. menggunakan biji benih. Yeah. Okey, membiak menggunakan biji benih. Jadi, um, kita nak tahulah apakah dia keperluan asas untuk biji benih ni hmm. bercambah. Okey, jadi um, adakah sama dengan uh, Adakah sama dengan tumbuhan? Baiklah, untuk itu uh, cikgu nak minta sekali lagi yeah. murid yang berada bersama dengan kita pada hari ini untuk memberikan apakah dia keperluan asas biji benih untuk mm -hmm. bercambah. Mm, boleh tak agaknya uh, kita nak tanya, kali ini kita nak tanya murid perempuan pula. Ya. Yeah. Okey, kita nak tanya Auni. Auni. Okey, boleh Auni cuba Auni sebutkan satu keperluan asas biji benih untuk bercambah. Air. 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 Okey, ha. bagus, Auni. Okey, seterusnya cikgu nak minta dia pula cuba sebutkan satu lagi keperluan untuk biji benih bercambah ini. Udara. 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 Okey, ha. bagus. Okey, Auni dan dia telah memberikan jawapan air dan Udara. udara. Jadi betul. betul. Okey. Uh, keperluan asas biji benih untuk bercambah yang pertama ialah semestinya memerlukan air. Air. Okey, uh. jadi biji benih ni, okey, kalau dia tak ada air, uh -huh. dia tak boleh nak bercambah. Hmm. Okey, bercambah tu maksudnya mula mengeluarkan akar, uh, akar. Yeah. okey. Uh, kalau tak ada air ni tak boleh nak bercambah. Okey. Kemudian keperluan asas yang kedua yang tadi dia sebutkan ialah udara. apa dia? Ah, uh, udara. Jadi udara memang diperlukan sebab kita cakap tadi benda hmm. hidup dia kena bernafas. bernafas. Jadi udara memang diperlukan sewaktu uh, untuk biji benih bercambah. bercambah. Contoh eh, ya. kalau kita letakkan biji benih ni lah hmm. dalam bekas kedap udara hmm. yang udara tak boleh masuk, tak boleh keluar kan? Ya. Agak-agaknya Nisa boleh tumbuh tak biji benih? Tak boleh lah cikgu sebab dia perlukan udara ha, tapi betul, tak ada udara. Betul, tak ada udara hmm. memang tak boleh tumbuh walaupun kita letak air. Betul. Ha, itu adalah keperluan yang ke Dua. Dua. Sebenarnya ada satu lagi keperluan yang tadi cikgu tak tanya. Ya. Ada satu lagi keperluan asas biji benih untuk bercambah. Cahaya ya cikgu. Cahaya? Betul hmm. ke cikgu? Ya ke? Okey, cuba oh, kita tengok. Tahu lama. <laughs> Baik. Ah, ha, sebenarnya apa tu kalau dah keluar tu? Suhu. Ya, suhu yang sesuai. sesuai. Okey. Suhu yang sesuai bagi pertumbuhan biji benih adalah berbeza-beza mengikut jenis tumbuhan. Hmm. okay sebagai contoh cikgu beri di situ, kalau biji benih kangkung, dia memerlukan lebih kurang 24 darjah Celsius. Celsius. Yang kedua, a uh, cikgu bagi contoh biji benih kobis. okay suhunya adalah lebih kurang 18 darjah Celsius hmm. hingga 20. 20 darjah Celsius. Oh, cikgu patutlah orang tanam kobis banyak kebun kobis dekat tanah ah, tinggi. Betul, betul. Kerana ah. kobis ini memerlukan suhu yang rendah, ya. lebih rendah berbanding dengan uh, sayuran yang lain. Baik. Jadi uh, kalau suhunya tak sesuai, uh -huh. jadi biji benih ini tak boleh nak bercambah. Ya. Okey. Baiklah. Okey. Uh, seterusnya, okey, jom kita pelajari pula tentang tumbesaran tumbuhan. tumbuhan yang tajuk besar kita hari ini. Ya. Okey, tapi Kanisa, uh -huh. sebelum itu cikgu nak kita kongsikan uh -huh. sebuah tayangan video. Boleh ya, tak? boleh cikgu tak ada masalah. Uh, jadi uh, tapi anak-anak uh, murid yang berada bersama dengan kita hari ini dan juga yang berada di rumah, uh -huh. uh, cikgu nak kamu tengok betul-betul video ni sebab nanti cikgu akan tanya soalan eh berdasarkan uh -huh. video yang berdasarkan cikgu video. video yang akan kita tonton sebentar lagi. Jadi jom sama-sama beri perhatian dan kita sama-sama saksikan. Fahim dengan Arisa nak buat apa tu? Kami nak tanam pokok. Cikgu kata kita boleh jadikan pokok daripada biji ini. Okey, kalau nak tanam pokok, perlukan apa? Kena ada tanam, pasu sudut tanam dan biji benih. Kena ada air juga kalau tidak. Macam mana pokok nak tumbuh Betul tak, Ibu? Betul tu. Bijak, anak Ibu. Okey, nanti bila dah tanam, bolehlah tengok sekali pokok membesar. Pokok membesar macam kita juga. Ke? Macam mana nak tahu pokok itu? boleh nanti kita ukur tinggi pokok dan kira bilangan daunnya. Jom lah kita mula tanam biji benih ni. Eh abang, pokok kita dah semakin tinggi dah. Iyalah. Lepas selepas 3 hari pokok dah semakin tinggi. Jom kita ukur berapa tinggi pokok ni. Nak ukur menggunakan apa? kita guna pembaris lepas tu kita catat berapa tingginya empat sentimeter Nanti kita ukur lagi pada hari ke-6 barulah. Boleh tengok berapa bezanya. Hari ni dah hari ke-6, jom kita ukur tinggi pokok lagi. Jom, biar saya tulis. Pokok, tinggi pokok hari ni 8 cm. Bila pokok membesar, tinggi pokok juga akan bertambah. Jadi betul lah, Abang. Pertumbuhan juga boleh membesar macam manusia dan haiwan. Betul tu. Itu dia video yang telah kita kongsikan dengan semua. Agak-agak kan apa yang berlaku dalam video tu? Ya mungkin ada yang boleh tolong Kak Nisa jelaskan video tadi tu berkenaan dengan apa boleh cikgu kita tanya orang atau cikgu nak uh, kongsikan dengan kami berkenaan video tersebut okey uh, sebenarnya yeah. video tadi menunjukkan uh, bagaimana murid kita ni mm -hmm. cuba menanam Ah ya. ha, menanam pokok bermula daripada biji benih tadi. Okey, kemudian dia juga menerangkan kepada kita bagaimana tumbesaran uh, biji benih tadi berlaku. berlaku. Ha, uh, baik. Okey. Jadi sebenarnya kan berdasarkan video yang cikgu tayangkan sebentar tadi, okey a uh, cikgu nak mintalah ya uh, cuba murid-murid tuliskan uhum. apakah perubahan yang dialami oleh tumbuhan semasa tumbesaran itu berlaku. Ha. Boleh tak anak-anak cuba tulis dan uh, tunjukkan pada skrin. Tunjukkan jawapan adik-adik berdasarkan video yang telah kita sama-sama tonton tadi apa agaknya berlaku pada pokok yang telah ditanam oleh rakan kita sebentar tadi. Oh, semuanya masing-masing ada jawapan masing-masing. Ha, tulis ya. semuanya. Okey, oh, is dah uh, dah sedia menjawab. Ha. Okay. Jadi kita lihat jawapan is yang berbunyi bilangan daun bertambah bilangan daun bertambah Auni pun ha. dah nampaknya Auni. Ha. ni saiz, saiz daun, daun bertambah okey ah, bagus fahim tinggi tumbuhan bertambah tinggi tumbuhan juga bertambah Aha, Dan dia kita menunggu jawapan dia ya, kita okay. tunggu jawapan dia agak-agak apa yang ah, dia agak, perhatikan yeah. di dalam video sebentar tadi ha, macam ha. mana dia macam banyak jawapannya <laughs> Kita tunggu dia macam mana. Okey, dia dah sediakan jawapannya. Ah, ukur, ukur lilit batang, batang bertambah. Aduh, semuanya dapat diperhatikan tadi yeah. oleh murid-murid ni. Okey, bagus eh. Maknanya kamu fahamlah ah uh, sewaktu tumbesaran ini mm -hmm. ada beberapa perubahan yang telah pun berlaku yeah. semasa tumbuh-tumbuhan tadi membesar. Baik. Okey, baik. Jom apa kata kita ah uh, cikgu terangkan apakah tumbesaran tumbuhan yang berlaku. Okey. Yang pertama perubahan yang dialami oleh tumbuhan semasa membesar yang pertama ialah bilangan daun, daun bertambah. bertambah eh kita dapat lihat jika uh, tumbuhan ini semakin lama dia semakin besar daunnya akan jadi bertambah mm -hmm. banyak, banyak. okey bertambah banyak okey kalau anak pokok yeah. daunnya sikit je Nisa. betul ha. ha kalau bila dah jadi a ha, tumbuhan yang lebih dewasa ni mm. ha, bilangan daun contoh pokok yang kat depan lebih ni kan a ha, lebih banyak ha. jadi itu perbezaan yang pertama bagaimana Baik. dia membesar okey yang kedua pula ialah saiz daun bertambah. Ya, Cikgu. Ha ya. Okey, sebagai contohlah kalau pokok yang masih kecil, mm -hmm. pokok ni pun dikira kecil lah kan? Yeah. Ada daun yang kecil, ada, ada daun, daun yang, yang besar. besar. Jadi menunjukkan bahawa apabila tumbuhan ini membesar, saiz daun juga akan bertambah. turut sama bertambah. Okay. okay. itu yang kedua. Baik, yang ketiga pula ialah lilitan batang, batang pokok. ha batang pokok bertambah kalau anak pokok yang masih kecil-kecil ha tumbuhan pokok yang kecil-kecil ha, yang, kecil depan yang depan ada depan-depan ni, ni ha tengok lilitan kalau kita ukur lilit dia Hadul. halus sahaja yeah. ha tapi bila dia dah mula membesar hmm. kita dapat lihat eh perubahan pada batangnya eh ha, kalau kita ukur Itu yang keempat kemudian yang eh sorry yang ketiga yang, yang keempat pula ialah tinggi pokok bertambah. bertambah. Ha, yang ini jelas ditunjukkan ya. dalam video yang cikgu kongsi tadi. Mm -hmm. Okey bagaimana tumbuhan hari ketiga dia punya tingginya lebih kurang uh, 4 cm yeah. seperti yang cikgu tadi dia cakap. Okey kemudian bila hari ke-6 mm -hmm. ha, makin tinggi pokoknya makin kepada besar. 8 cm. Yeah. Jadi ini jelas menunjukkan bahawa tinggi pokok juga bertambah. akan bertambah apabila Tumbuhan membesar. membesar. Okey, baiklah. Kalau saya, Cikgu Kan, mm -mm. bila saya tengok pokok saya bertambah, mungkin mula-mula kita tak perasan. Tahu-tahu saja mm -hmm. dah besar. Tahu-tahu saja dah banyak. Kan? Yeah. Yang penting ianya memerlukan uh, makanan dan keperluan asas untuk yeah. tumbuh dengan sihat mm -hmm. dan besar. Kita akan beritirak seketika, ya adik-adik. Jadi jangan ke mana-mana. Kembali ke teras di Didik TV KPM. TV KPM Didik TV KPM Tonton Teras di Didik TV KPM masih bersama saya Nisa. Kita ada Cikgu Intan Marlinda dan kawan-kawan saya dari SK Pasir Gudang 2 Johor. Baiklah Cikgu, jom kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita. Silakan Cikgu. Baiklah Nisa, kalau tadi Cikgu hmm. dah pun terangkan tentang tumbesaran tumbuhan yang ya. mana tumbuhan akan mengalami beberapa perubahan, perubahan apabila ia membesar. Seperti tadi Cikgu cakap, hmm. bilangan daun bertambah, ya. saiz daun bertambah, lilitan batang juga bertambah dan seterusnya tinggi pokok juga akan bertambah. bertambah. Baik, sebenarnya Nisa, okay apa yang tumbuhan alami sepanjang pembesaran ini mm -hmm. ia, uh, dia akan melalui satu urutan. Uh, urutan tumbesaran tumbuhan, tumbuhan okey. Bermula tadi, okey, uh, kita ada belajar tentang yang uh, biji benih, betul ya, tak? Okey, uh, peringkat yang pertama, urutan yang pertama ialah sebenarnya biji benih. Okey, daripada biji benih tadi, bila kita dah tanam dan kita bekalkan keperluan asas yang diperlukan, yeah. okey dia akan pergi kepada peringkat yang kedua iaitu, apa peringkat kedua? Biji benih bercambah. Okey, seterusnya, bila dah bercambah, ia akan mengambil masa. Okey, bila dah cukup keperluan asasnya yang diperlukan oleh biji benih ini tadi, biji benih ini akan ke peringkat yang ketiga yeah. iaitu, apa dia menjadi anak. anak pokok ah menjadi anak pokok jadi uh, setelah kita bekalkan lagi dengan hmm. keperluan asas tumbuhan okey kita akan uh, tumbuhan itu tadi akan ke peringkat yang keempat iaitu um, pokok mula berbunga yeah. okey apabila pokok dah berbunga akhir sekali ia akan uh, melalui peringkat yang kelima iaitu Pokok berbuah. berbuah. Ha, jadi sebenarnya uh, ini adalah contoh bagi urutan tumbesaran Tumbesan. pokok tomato. Kalau pokok itu berbuah. Ya. Okay, jadi sebelum pokok berbuah mestilah keluarkan bunga, bunga dahulu. Okay, ya. barulah dia akan berkembang menjadi buah. Sebenarnya ni hari ini uh -huh. Cikgu ada sedikit aktiviti lah bersama Wah. dengan anak-anak murid yang berada di rumah. Jadi saya cikgu telah pun bekalkan uh -huh. uh, sekeping kad Okey kad bergambar yang ada pada murid. Okey. Uh, pada cikgu ada satu kad. Ya. Yeah. Ha kad ini menunjukkan peringkat yang pertama tadi iaitu yang cikgu biji terangkan. benih. Ya yeah, iaitu biji benih. Jadi cikgu nak murid-murid di rumah cuba awak lukis uh, lukis pelak uh, tuliskan nombor peringkat pembesaran eh peringkat hmm. tumbesaran yang ada pada kad awak tu berdasarkan gambar yang awak ada apakah dia uh, peringkat tumbesarannya. Hmm. Oh pantas menulis Wah, ni. Wah laju Fahim. Fahim tulis nombor empat. Fahim ada pokok berbunga. Dia tulis nombor empat. Is ada biji benih bercambah. Ha, dia, dia tulis, tulis nombor, nombor dua. Okey, seterusnya. Uh, Auni ada pokok, pokok berbuah. Berbunga, berbuah. Jadi dia tulis nombor lima. Dan dia, uh, dia ada apa tu anak pokok. Jadi dia tulis nombor, nombor tiga. tiga. Betul ke tidak? Okey baik. Berdasarkan ah hmm. cuba kita tengok bot yang ada bersama dengan cikgu hari yeah, ini. Ya, di hadapan kita ha, ni. di hadapan kita ini. Jadi kalau kita dapat lihat hmm. okey peringkat pertama tadi yang cikgu tunjukkan gambarnya biji benih. Biji benih. Kemudian peringkat kedua tadi is tunjuk biji, biji benih, benih bercambah. Okay, seterusnya dia menunjukkan nombor tiga. Betul. Anak pokok. Anak pokok. Baik. Dan seterusnya uh, Fahim pula menunjukkan pokok berbunga hmm. iaitu nombor empat. empat. dan akhir sekali Auni. Uh, Auni tunjukkan pokok berbuah iaitu peringkat yang ke kelima. Maknanya lengkaplah kitaran yeah. eh uh, urutan tumbesaran tumbuhan tadi dari mm. biji benih kepada pokok buah. Yeah. Okey jadi kan uh, Nisa sebenarnya mm. apabila pokok ni dah berbuah mm. dia akan menghasilkan apa semula? adakah hasilkan biji benih semula? Dia akan hasilkan biji benih semula. Biji benih semula. Ya. Jadi sebenarnya urutan ni dia akan berulang-ulang dalam satu bentuk kitaran cikgu ya. Ya, dalam satu hmm. bentuk kitaran eh. Jadi ini adalah khusus untuk tumbuhan yang membiak menggunakan biji benih. benih begitu. Okey, baiklah. Ah. Well, Sekarang saya dah faham dah. Tapi itulah, kalau saya nak tanam pokok baru, takut dia jadi lagi macam ni. Cikgu. <laughs> InsyaAllah, kalau kita bagi cukup keperluan asas, mm -hmm. ah, saya yakin. Tak ada masalah. Pokok mesti boleh uh, tumbuh dengan baik. Ya, betul. Jadi tak ada kena mengenalah lah dengan tangan sejuk ke, tangan panas eh, ke, tak ada, tak ada kena mengena. Keperluan asas kena untuk hidup asas dengan subur dan hmm. baik. Baik, cikgu. Jom kita teruskan. Baiklah. Okey. Kalau tadi kita dah pun tahu ya keperluan asas untuk apa tadi? Biji. Untuk biji benih. Untuk biji benih. Hmm. Sekarang kan kita nak tahu pula apakah dia keperluan asas untuk tumbuhan. Ya. Ha sama tak agaknya ni saya rasa. Hmm, rasa macam lain sikit sebab cikgu sebab dia dah jadi pokok dah pun mesti ha. dia perlukan ha. lebih banyak perkara yang membantu dia untuk lebih membesar. Ha okey adakah banyak ke sikit kan? Ha. Ha. ha tapi kalau nak tahu sama ke tak sama? Cikgu rasa kan hari ni macam sunyi macam gini cikgu rasa Kenapa, macam cikgu? Nak serusa nyanyi ke? Tapi tak boleh Nanti hujan. Apa kata kalau saya yang menyanyi? Okey. Boleh tak Haa, ada masalah? Boleh tak kalau Haa. saya menyanyi? Haa, boleh, Cikgu. Ini saya boleh dengar. Ya? Saya menyanyi. <laughs> Baiklah. Okay. Tanya sama pokok apa sebab besar Nanti jawab pokok adanya air Tanya sama air apa sebab lain nanti jawab air ada cahaya. Hmm. Tanyakan cahaya sebab pokok besar nanti jawab ia ada udara. Jangan pula lupa tambahkan nutrien. Cukuplah semua tumbuh membesar iya itu dia daripada lagu yang cikgu nyanyikan tadi kita dah tahu dah apa saja pokok kita perlukan betul tak cikgu betul, betul. Ha. ada yang saya dapat tangkap tadi ha. air yeah. udara udara hmm, cahaya cahaya dan nutrien betul tak kawan-kawan ha. Kak Nisa betul dapat empat ni ha. betul tak agaknya oh, betul. Kak Nisa dah jawab ha. dulu betul. dah sebenarnya Okey, mereka macam betul agaknya itu jawapan Kak Nisa yeah. saya tak cakap betul ke tidak ya Okey, ha. okay. apa kata eh ha. kita cuba tanya murid-murid kita pula. Ha, hmm. apa agaknya keperluan asas yang kamu tahu? Eh daripada lagu yang cikgu nyanyikan tadi, apa agaknya keperluan asas yang kamu dengar tadi? Cuba yeah. tuliskan sekali Cuba lagi. Cuba tuliskan jawapan ha. Adik adik tengok sama tak dengan apa yang Kak Nisa teka tadi? Okey, ah okay. uh, ni cakap nutrien untuk satu. Okey, ah ha. dia tulis apa tu? Udara, udara dan, dan nutrien. Nutrien Fahim, Fahim pun udara. Udara. Ha. Is. is macam mana is? Is cahaya, cahaya matahari. Cahaya matahari. Jadi betul lah apa yang saya ha, jawab tadi. Betul, sama. Ha. Ha, jadi nak tahu betul ke tidak ni, ha, macam mana kita kena tengoklah tengok tengok. slide seterusnya. Baiklah, sebelum kita pergi ke slide seterusnya untuk mengetahui tentang keperluan asas tumbuhan, kita akan beritahu seketika, jangan ke mana-mana tau. Kita akan kembali selepas ini di Teras Didik TV KPM. TV KPM Dide TV KPM Kembali menonton Teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa K dan Cikgu Intan Marlinda serta kawan-kawan saya dari SK Pasir Gudang 2. Sebab hari ini kita nak belajar mengenai tumbesaran tumbuhan. Baiklah Cikgu, jom kita ya. teruskan. Ha, ha, boleh. Baik, okey. Uh, tadi sebelum kita berhenti rehat, ya. Cikgu ada ceritakan tentang keperluan asas tumbesaran tumbuhan. Ya. Jadi apa yang tumbuhan perlukan untuk membesar. Hmm. Eh, membesar dengan subur begini. Baik, sekarang kita akan tengok. Okey, uh, tadi pun murid-murid dah sebutkan eh beberapa keperluan asas yang diperlukan oleh tumbuhan untuk membesar. Ya. Baik, okey. Kalau cikgu boleh ulangkan sekali lagi, ke okay, keperluan asas tumbesaran tumbuhan yang diperlukan yang pertama ialah air. air. Okey, kita tahu tadi awal-awal pun cikgu dah terangkan, ke okay, hmm. ciri-ciri benda hidup memerlukan air. air. Ha jadi Tumbuh-tumbuhan ni untuk dia membesar, dia sihat, dia subur, sudah pastilah dia perlukan air. Mm -hmm. Kalau tak ada air ni tadi, usahakan nak membesar. Yeah. Ya, nak hidup pun belum tentu, tentu. lagi. Betul ha -ha. tak Nisa? Ha -ha. Macam kita lah cikgu kena minum air. Ah, ha. ha. ya, sebab itulah agaknya. Nisa Alamak. dah tahu tak kenapa nak, pokok okay, okay. ni pokok yang tadi sekarang. tu, kuning-kuning? <laughs> <laughs> Okey, ha, itulah salah satu sebab kenapa pokok kita tak subur. Mm -hmm. Kenapa pokok kita daunnya kelayuan. Yeah. Ha, ha. ha, jadi itu salah satu sebab. Okay, jadi sebab yang kedua pula okey keperluan asas tumbesaran tumbuhan yang kedua pula ialah apa tu udara udara okey sebagaimana yang cikgu terangkan tadi okey tumbuh-tumbuhan memang memerlukan udara hmm. kerana ianya bernafas. bernafas jadi kita tak bolehlah nak kurung aa, nak letak pokok kita ni dalam kotak ke ya. kan ha, -ha. ha jadi kita kena biarkan dia di tempat lapang supaya dia dapat udara yang cukup untuk hmm. membesar dan yang ketiga, apakah dia keperluan asas tumbesaran tumbuhan yang ketiga yang tadi disebutkan oleh salah seorang murid kita, ya, bayaki, iaitu Isbahaki, ah, is cahaya, cahaya matahari, matahari betul, eh, tumbuh-tumbuhan ni dia sangat perlukan cahaya matahari hmm. untuk hidup, eh, untuk membesar. Okay, betul. tapi kan sebenarnya bukan semestinya cahaya matahari tau betul. Nisa. Uh -huh. Okay, contohnya kalau um, Pokok yang berada di rumah. Ya. Macam mana dia dalam rumah kan? Ha. Mana ada cahaya matahari masuk dalam rumah Betul sangat cibu, kan? Ha. Ha, tapi macam mana tumbuhan itu boleh juga ha, membesar. Hmm. Itu adalah kerana ha, dia dapat cahaya. daripada lampu dan ha. sebagainya. Baik. Jadi maksudnya kalau ada cahaya lampu pun tumbuhan masih lagi boleh membesar. Betul. Dan cikgu, pucuk-pucuk mm -mm. pokok ni, dia akan ikut cahaya matahari, kan? Mm -mm. Betul. Sebab, sebab tu, bila saya letak, contohlah saya letak pokok saya ni, mm -mm. tepi tingkap. Lama-lama yeah. ah, nanti dia tumbuh, dia mengalir ke tingkap. Ah, sebab dia, akan dia ikut cahaya matahari. Ya, membengkok ke arah tingkap. Yeah. Okey, jadi ni, eh, mm -hmm. kalau dapat uh, kita lihatlah, ada sedikit beza betul yeah. tak ha. Aa, di antara keperluan asas tumbesaran tumbuhan dengan, dengan keperluan asas biji benih biji benih tadi ha. untuk membesar sebab masa biji benih tadi cikgu terangkan apa ni sayang yang dia, dia ada perlukan. tiga je Aa, udara air, air suhu, suhu. ah ha. ha. tapi bila tumbesaran tumbuhan ni tadi cikgu tak sebut pun suhu betul ah tapi cikgu kata cahaya matahari. matahari. Agaknya kenapa kalau dapat cikgu kongsikan sedikit info uh -huh. untuk murid-murid sebenarnya bila tumbuh uh, bila uh, tumbuhan dalam keadaan anak benih ni uh -huh. tadi okey dia tidak memerlukan cahaya matahari. Sebab apa? Tadi ini saya ingat tak cikgu ada sebut tentang fotosintesis. Ya yeah, betul cikgu. Uh, ah yeah. ya. Sebab tu dalam peringkat biji benih tumbuhan sebenarnya belum lagi melakukan fotosintesis. fotosintesis uh, ah yeah. jadi sebab itulah dia tak perlukan cahaya matahari. Cahaya matahari mm -hmm. ni sebenarnya kenapa dia penting? Kerana tumbuhan menggunakan cahaya matahari ni tadi untuk membuat uh, makanannya sendiri. Yeah. Dia salah satu keperluan. Okay, mm -hmm. jadi kalau tak ada cahaya matahari pun waktu biji benih dia tak apa. Mm -hmm. Yang penting suhunya kena sesuai. Kesul, yeah. Tapi beza pula mm -hmm. bila tumbuhan tu dah menjadi uh, dah lengkap. Yeah, ada dah daun, uh. ha, ada bunga dan sebagainya. Jadi di situlah uh, kenapa dia memerlukan cahaya matahari? Kerana bila dia dah jadi pokok macam ni Barulah dia akan melakukan proses fotosintesis foto iaitu membuat makanannya sendiri. Ya. Jadi di sinilah sangat pentingnya cahaya matahari matahari kepada tumbuhan. Betul. Tadi cikgu sebut proses fotosintesis ni adik-adik akan belajar pada tahun 4, cikgu kan? Ya, betul. Ha, ha. Tapi kalau waktu-waktu sekarang ni nak buat ulang kaji, pun tengok-tengok dahulu Wah, ha. boleh je tak ada masalah. Hmm, kalau tak faham boleh tanya cikgu. Ya, sebab walaupun murid kita tajuk ni tahun 2, ya. tapi sebenarnya murid-murid kita ni dia advance mengatakan kan. Ha. Sebab apa saja maklumat, apa saja ilmu murid boleh dapat melalui hujung hujung jari, jari Ha, dia boleh Google je apa tu trans sintesis kan Jadi nanti bila di tahun 4 dah tahu. Mm -hmm. Okey, baik. Itu yang uh, ketiga cikgu sebutkan. Dan tadi cikgu ada sebut satu lagi iaitu a uh, ini Ya tahu ni cikgu, nutrien cikgu ya. Ya, yeah, nutrien keperluan penting tumbesaran tumbuhan. Jadi, nutrien ni kenapa nutrien ni penting? Kerana nutrien menjadikan tumbuhan hidup, hidup lebih subur. subur jadi okay, jadikan kalau tumbuh-tumbuhan yang uh, hidup melata di tanah okey yang bukan kita bela yeah. uh, dia dapatkan nutrien ni daripada tanah mm -hmm. nutrien semula jadi Ha, jadi tanah ni akan membekalkan nutrien supaya tumbuhan hidup lebih subur. Tubuh. Tapi kalau tumbuhan yang kita bela, yang dalam kita pasu ni ha, macam dalam ni. pasu macam ha. ini. Sebab so, itulah bila kalau mak-mak kita bela pokok dia akan sebulan sekali ke uh -huh. dua minggu sekali ke dia akan letak apa? Baja. Ha dia letak baja. Yeah. Kerana tumbuh apa? Tumbuhan yang kita bela ni dia duduk dalam pasu ni, uh -huh. dia perlukan nutrien tambahan. Uh -huh. Ah, barulah pokok kita cantik ni sah. Yeah. Ada bunga kan? Ha ah, hijau. Okey nanti saya nak kena beli baja lah cikgu ah, bagi kan? pokok dia lagi kembang lagi cantik. Baja dia ada macam-macam jenis yeah. eh. Kadang-kadang ada untuk daun. Mm. Ada pula untuk bunga-bunga uh, bunga. mm. dan ada untuk buah. buah. Ah, jadi kena tengoklah Mana baja sesuai. apa yang sesuai untuk pokok kita. Baik. Aha ah, jadi itu adalah tentang nutrien. Nutria. Jadi Nisa, ya. sebenarnya kita ni dah nak sampai ke slide cikgu yang terakhir ni. Ya, cikgu. Ha. Okey, iaitu kesimpulan. kesimpulan. Ha, cikgu nak buat kesimpulan uh -huh. apa pun yang kita telah pelajari pada hari ini. Ha. Baik. Diam tak diam eh dah sampai slide yang terakhir Betul. dah. Betul, saya dah kata dah tadi nak belajar macam mana nak bagi pokok sini lebih cantik dan tak layu-layu mm -hmm. dan macam ni. Baik cikgu, silakan. Baik, okay. sebenarnya hari ini cikgu telah pun menerangkan kepada murid-murid yang pertama, tumbuhan adalah sangat penting kepada manusia dan haiwan mm -hmm. kerana ia merupakan habitat haiwan. Ia memberi sumber udara, yang ketiga sumber ubat dan juga yang keempat sumber, sumber makanan. makanan. Itu yang telah pun murid ketahui hari ini. Yang kedua pula, murid juga telah ketahui bahawa keperluan asas untuk biji benih ialah air, udara, udara dan suhu yang sesuai. sesuai. Okay. Yang ketiga, cikgu juga telah terangkan kepada murid-murid bahawa urutan peringkat tumbesaran tumbuhan adalah bermula daripada biji benih, kemudian biji benih bercambah, seterusnya ke peringkat anak pokok, pokok berbunga dan akhirnya pokok, pokok berbuah. berbuah. Dan yang keempat yang telah kita pelajari hari ini adalah keperluan asas untuk tumbesaran tumbuhan ialah air, udara, udara dan cahaya mata matahari. Hari. Okay, itu adalah keperluan asas untuk tumbuhan. Ya, itu dia kesimpulan yang dapat kita pelajari daripada sesi kita hari ini. Saya nak tanya kawan-kawan saya dari SK Pasir Udang 2. Semuanya okey? Semuanya sekarang ini masih baik kalau masih okey. Bagi Kak Nisa double thumbs up. Faham double ya semua? Yeah, fahim <laughs> bersemangat Is dan juga Auni dan dia juga bersemangat Terima kasih Cikgu tadi cikgu ada nyanyikan kita Satu lagu berkaitan yeah, Dengan apa kita pelajari pada hari ini yeah, Rasanya nasi. lagi seronok Sini. Kalau kita nyanyi dengan muzik ah, Tadi saya nyanyi tak ada muzik kan yeah. ah, ah, Jadi ah, kita ah. nyanyi ada muzik pula kali ini Baik. Nisa boleh nyanyi bersama-sama dengan cikgu ke? Ah, saya cuba <laughs> ah, Kalau salah lirik jangan marah cikgu ya ah, Tak ada masalah Okey jom sama-sama kita nyanyi semua <laughs>

jelaskan. Nah, apa keperluan uh, asas kita adalah uh, air, udara, cahaya matahari dan juga nutrien. Sebelum kita akhiri episod hari ini cikgu, saya nak minta cikgu untuk berikan sedikit kata-kata akhir. Boleh cikgu? kata-kata uh, akhir tentang Iya, yeah, kata-kata um. akhir. Silakan cikgu. Baiklah, uh, cikgu harap hari ini murid-murid telah pun dapat memahami tajuk yang telah cikgu terangkan tadi hmm. iaitu tumbesaran tumbuhan. Jadi, uh, cikgu harap murid-murid akan lebih bersemangat. Yeah. untuk belajar tentang tumbuhan ini. Ha, yeah, mana betul. tahu lepas ini nak tanam pokok lagi ke? Betul. Ha, Jadi ibu? tak ada kena mengenalah dengan, saya ingatkan sebab orang kata tangan saya panas lah, mm. sejuk ke? Tapi tak Cikgu. Eh, ya. Tak ada, tak ada kena mengena orang kata tangan panas kan? Yeah. Ha, tak ada. Sebenarnya kalau tumbuhan ini mempunyai keperluan asas yang cukup, mm -hmm. insyaAllah dia boleh berkembang dengan baik. Berhidup dengan besar dan subur. Baik. Terima kasih Cikgu Intan. <laughs> Jadi saya nak balik, saya nak tengok betul ke pokok saya ini mendapat keperluan asas yang cukup supaya saya tengok. Mungkin minggu depan dah tak Layu-layu dah ya, Jadi adik-adik Terima kasih Dari SK Pasir Gudang 2 Kerana bersama-sama Dengan kami pada hari ini Terima kasih juga Kepada mereka yang menonton Kami di Teras Didik TV KPM Kita jumpa lagi Di episod akan datang Saya Nisakir Assalamualaikum Bye semua Bye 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 Bye, kawan -kawan. Bye Bye Sebagai ibu bapa Kepada Anak yang bersekolah Saya akan memastikan Anak saya Dapat mengikuti PDPR Di musim pandemik ini saya juga akan memberikan kerjasama kepada guru-guru anak saya bagi memastikan setiap PDPR yang dirancang dapat dilakukan dengan lancar. Jika terdapat sebarang masalah, saya akan cuba berbincang dengan guru tersebut. InsyaAllah guru anak saya dapat membantu bagi memudahkan proses PDPR. Sebagai seorang ibu, sudah pastinya saya begitu bimbang dengan keadaan pembayaran anak saya ketika ini. Namun, setelah saya melihat keseluruhan guru-guru menyediakan pelbagai bahan yang kreatif, dan menggunakan pelbagai teknik mengajar PDPR, anak-anak saya lebih seronok belajar di rumah. Dan sudah pastinya saya sebagai ibu berasa lega dengan keadaan ini. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua guru kerana berusaha keras untuk menghasilkan sesuatu yang terbaik untuk anak murid. Bukan mudah untuk mengajar secara online berbanding bersemuka. KPM.